kita kembali untuk bawakan pada anak komentar SPM uh, mari kita nak bercakap tentang melestarikan perkhidmatan pengangkutan awam yang efisien okey mm. menarik tajuk ini sebelum saya memperkenalkan tentang bus saya nak tanya Hani yeah. um, kali terakhir menggunakan per... pengangkutan awam bila uh, kalau tak silap saya eh hmm. um, ada okay. kalau kita cakap pasal pengangkutan awam kalau saya dulu saya suka naik train MRT LRT okay. kalau ikutkan oh, dua, tahun lepas, dua tahun lepas Dua ha? tahun lepas Rasanya, dua tahun lepas okey ah. uh, kalau grab itu dikategorikan kan. pengangkutan awam Baru semalam lah. ah, Kerap uh, kerap, lah. <laughs> kerap, lah. <laughs> kerap lah Jadi uh, kita nak bercerita Berkenaan melestarikan Perkhidmatan pengangkutan awam Bersama dengan mm -hmm. kita adalah Profesor Madya Teknologis Dr. Wan Mazlina Wan Muhammad Ketua mm -hmm. Perundingan Institut Pengangkutan Malaysia MITRANS yeah. Universiti Teknologi Marayu Uitm. Terima kasih mm -hmm. Prof. Madya Doktor Kerana bersama dengan kami mm -hmm. uh, Prof. Madya Doktor uh, Bercakap berkenaan Institut Pengangkutan Malaysia MITRANS ini mm -hmm. Sebuah uh, institut Yang ditubuhkan Di bawah UITM uh, Dan juga memberikan Rundingan khidmat nasihat Berkenaan mm -hmm isu pengangkutan awam dan juga perkhidmatan pengangkutan awam. Jadi apa sebenarnya usaha-usaha yang dilakukan oleh Mitran terhadap uh, isu-isu perkhidmatan peng, uh, pengangkutan awam ini? Okey, uh, uh, Mitran telah lama ditubuhkan yeah. di UiTM. So kamu yang bertanya dia dia berada di UiTM. Mm -hmm. uh, kita banyak melakukan uh, Kerjasama bersama dengan pertama sekali dengan Kementerian Pengangkutan Malaysia (MOT) hmm. uh, di mana kita banyak melakukan apa. Uh, Sejak, sejak, sebagai sebagai penasihat kepada mm -hmm. pihak EMT uh, untuk dan uh, dan juga uh, juga kita juga ber, bekerjasama dengan Miros dan sebagainya mm -hmm. untuk keselamatan jalan raya. So uh, research ataupun penyelidikan yang kita buat ataupun penulisan yang kita buat adalah mengenai keselamatan jalan raya. Kita yeah. juga ada buat macam uh, per, apa satisfaction uh, ataupun mm -hmm. kepuasan uh, pelanggan dengan prasarana dan sebagainya. Yeah. Mm -hmm. uh, saya juga terlibat dalam uh, sebagai ahli jawatankuasa kuasa kabinet uh, untuk keselamatan jalan raya uh, di mana kita memberi pandangan bagaimana untuk mengurangkan uh, kesesakan jalan raya uh -huh. dan juga untuk uh, apa untuk um, salah satu secara uh, tidak langsung untuk hmm. menggalakkan uh, pengangkutan awam. Hmm. Jadi untuk mengurangkan kesesakan jalan raya dan untuk mengurangkan kemalangan jalan raya, so digalakkan uh, apa public ataupun awam mengambil uh, pengangkutan pengangkutan awamlah. Ah hmm. uh, menteri juga banyak membuat pasal uh, satunya adalah mengenai uh, proof of concept hmm. di mana autonomous uh, rapid transit hmm. di mana kita buat di uh, Iskandar Malaysia ya. memperkenalkan ERT yang berkuasa elektrik dan juga sekarang ini juga berjalan di uh, Kuching yang uh -huh. uh, menggunakan kuasa hidrogen ERT uh -huh. di Kuching uh, uh -huh. Uh, uh -huh. yang akan dijalankan uh, oleh uh, Sarawak Metro. Itu dalam proses? Uh -huh. Dalam proses, uh -huh. ya. Yeah. Uh -huh. Okey, baik. Dan kalau kita boleh kongsikan juga, apakah uh, belanjawan dan juga polisi negara untuk pengangkutan bagi tahun 2024? Uh -huh. okay, uh, kerajaan saya tengok amat menyokong mengenai apa pengangkutan ni jadi belanjawan untuk 2024 ni apa kerajaan banyak memberi peruntukan sebanyak seumpamanya dalam skim galakkan pengangkutan motosikal elektrik memberi lebih kurang 2400 ribit 600 juta untuk pembelian 150 buah elektrik dan permintaan depo bas untuk LRT3 so saya juga ada berkomunikasi dengan pihak BKL di mana di BKL dan juga prasarana hmm. akan membeli uh, uh, lebih banyak bas elektrik hmm. di ada masa akan dapat masa akan dapat hmm. terutamanya tahun 2024 hmm. dan begitu juga dengan pes, uh, pihak prasarana rapid bus yeah. uh, dan juga kita ada juga untuk meneruskan apa untuk LRT di uh, pulau, uh, di Pulau Pinang hmm. dan sebagainya. Ya. Yeah, yeah. uh -huh. Puan made doktor mungkin uh, saya terdetik untuk menyentuh berkenaan masalah pengangkutan awam ya kerana mm, kalau di negara-negara maju negara jiran hmm. Singapura contohnya ataupun Indonesia lah Jakarta sudah mula meletakkan uh, laluan ataupun lane untuk bas ya yang tersendiri mereka khaskan uh, mungkin ini sesuatu yang perlu kita pelajari kerana itu juga masalah kepada pengangkutan awam uh, tidak akan efisien pengangkutan awam kalau laluannya itu juga sesak dan juga hmm. menyebabkan um, Pass. teksi dan sebagainya masih lagi terperangkap dalam kesesakan lalu lintas tanpa lane yang dihaskan. Jadi apa sebenarnya masalah-masalah ini uh, boleh untuk diatasi dengan penyelesaian yang lebih menyeluruh. Ya yes, I amin. Mean, orang kata right on spot <laughs> Cik Ismail because itu yeah. adalah sekarang ada inisiatif inisiatif oleh pihak di BKL dan juga penggul, uh, MOT oh. di mana kita uh, merancang untuk menjala menjadikan uh, satu laluan bas khas. Kita tutup jalan di mm -hmm. uh, di KL uh, di sekarang ini kalau kita dapati untuk pergi daripada ke KLCC ke Bukit Bintang saja walaupun jarak hanya 7 km okay. tetapi masa waktu puncak Uh, masa perjalanan bas tu mengambil masa 45 minit. Baik ya. jalan kaki. Oh. <laughs> 45 minit. Uh -huh. Kalau bukan puncak, baik jalan kaki. Memang uh -huh. saya check semalam dalam apa, -apa Google map dan uh -huh. dia kata lebih uh, senang jalan kaki. <laughs> dan kalau bukan masa puncak adalah dalam 30 minit. Kalau uh, luar daripada kawasan Bandar, uh -huh. uh, umpamanya saya tengok daripada uh, LRT Sri Rampai uh, ke Wangsa Maju, uh -huh. uh, uh, perjalanan waktu puncak adalah dalam 90 minit. Oh dan bukan puncak adalah 70 minit. So ini mengambil masa yang terlalu lama yang menyebabkan orang tidak suka untuk menaiki pengangkutan awam kan? Mm -hmm. Because itulah itu I think adalah satu inisiatif yang pihak uh, DBKL akan uh, mengambil untuk mm -hmm. cuba buat uh, road sharing juga mm -hmm. di mana kita ada akan laluan bas dan kita akan uh, cuba memperkenalkan lagi uh, sistem BRT Bas Rapid Transit yang di mana mm -hmm. uh, sebagaimana yang kita ada di apa di di Sunway kan jadi hmm. lebih laju yeah. lebih efisien hmm. uh, on time hmm. uh, dan apa dan satu lagi kita mungkin akan lihat hmm. uh, perkenalan balik kepada minibus. Hmm. Uh, minibus hmm. ya. Yeah. Uh, because uh, sebab uh, apa untuk masuk ke ke kawasan-kawasan. Masalah yang kita ada sekarang ni adalah satu lagi adalah masalah awal dan uh, pembatuan awal dan akhir, hmm. first mile dan last mile. Hmm. Di mana kadang-kadang uh, stesen bas ataupun apa bus stop jauh daripada uh, tempat uh, perumahan. Hmm. Jadi uh, rakyat ataupun orang awam malas pergi hmm. ke ke tempat hmm. uh, ke tempat bus stop hmm. and ik, ikut pula uh, cuaca kita kan yang tidak yeah. menentu dengan panasnya dengan hujannya dan yeah. sebagainya so sekarang uh, kita juga memperkenalkan ada satu sudah diperkenalkan satu sistem dinamakan sebagai uh, DRT iaitu demand responsive transit uh, di mana ianya telah di sekarang ni dalam proses a uh, apa telah dijalankan oleh tiga company ataupun tiga syarikat iaitu okay. Kumpul a uh, uh, Mobi dan juga a uh, right First, uh, right satu lagi mm. saya untuk ingat apa mm -hmm. nama. Uh, uh, mm -hmm. Di mana uh, dia menggunakan apa uh, van mm -hmm. ataupun um, apa minibus. Yeah. Uh, di mana uh, dia mempunyai apps uh, mm -hmm. ride right trips. Uh. Dia, dia menggunakan apa uh, apps yang apa boleh diguna pakai macam mm -hmm. grab, yeah. macam dia grab. Right -sharing. Uh, mm -hmm. dia, dia macam ride sharing. Dia macam gunakan apps. Dia macam grab juga kita boleh uh, tempah. Uh, dan apa di mana uh, uh, bas itu akan mengambil kita di sama ada di perhentian bas yang terdekat dengan rumah ataupun di kawasan kemudahan perkhemahan uh -huh. uh, pihak prasarana pun telah menjalankan tengah menjalankan apa orang kata kajian uh -huh. uh, proof of concept uh -huh. uh, dan didapati okay. amat amat orang uh, kata menariklah dan hmm. menaikkan apa ridership uh, uh, pengangkutan awam. Okey, masalah telah pun kita dengar dan inisiatif-inisiatif yang akan dilakukan untuk di tahun 2024 juga insyaAllah akan dan sedang dilakukan. Uh, dan apa mungkin cabaran di tengah-tengahnya dan sebagai satu kesimpulan mungkin uh, adakah mungkin kita akan dapat melestarikan perkhidmatan pengangkutan awam yang efisien bagi tahun 2024 atau ia kan pasti akan mengambil masa juga. Ya, yeah, uh, satu adalah ah uh, Untertitelung des Cara kita awareness lah yeah. untuk kesedaran uh, rakyat atau awam... Mm. untuk uh, menaiki semula uh, pengangkutan awam. Uh, Terutamanya selepas COVID lah. Yeah. Uh, Dari data yang kita dapat, uh, memang banyak penurunan semuanya di Kuala Lumpur sebelum uh, COVID dalam antara tahun uh, uh, 2019 kita ada dapat macam lebih kurang uh, setahun beberapa ratus, uh, uh, ratus ribu penumpang mm -hmm. dan sekarang uh, COVID eh, dia menurun... Uh, lepas. Lepas tu tahun 2022 uh, dia meningkat secara perlahan-lahan dan uh, 2023 naik balik dan uh -huh. kita harap tahun 2024 akan uh, uh, bertambah bagus uh -huh. jadi uh, cabaran yang macam kita kata uh, tadi macam cik uh Ismail -huh. kata uh -huh. Uh, masa menunggu tu terlalu hmm, lama yeah. dia tidak on time dan sebagainya so mm -hmm. banyak uh, banyak juga uh, pembandar uh, majlis-majlis uh, bandaraya seperti uh, MBSA, DBKL, mm -hmm. MBPJ... Uh, tengah usaha menaikkan taraf uh, bus stop yang yeah. mana ada uh, sign untuk uh, ketibaan bas mm -hmm. bila dan sebagainya mm -hmm. uh, dan kita juga akan macam tadilah uh, saya rasa tahun 2024 ini uh, kita akan lebih banyak lihat Had, uh, macam penggunaan a uh, bas elektrik mm. uh, jadi tapi kita ada masih ada apa uh, masalah itu uh, stesen pengecasan dan uh, juga satu lagi kita akan ada juga pihak-pihak uh, uh, macam DBKL, MM, MBSA dan PBJ mungkin akan a uh, menghadkan menghadkan apa uh, kereta masuk ke dalam mm. kawasan pusat bandar. Yeah. So tidak tak kita tak mungkin satu hari kita tak, tak boleh masuk ke pusat yeah. bandar kecuali kita menaiki sama ada menaiki pengangkutan awam ataupun kita mempunyai uh, apa electric vehicle ataupun kenderaan elektrik mm -hmm. uh, untuk mengurangkan pencemaran uh, udara ya yeah? mm -hmm. so yeah, yeah, yeah. yang itu itulah yang banyak so mm -hmm. masih banyaklah lagi selagi uh, belum tak, saya rasa nombor satu mesti ada yeah. uh, kepercayaan uh, um, uh, apa awam terhadap pengangkutan dia kena efisien on time dan sebagainya yeah, so, selagi yeah. belum on time hmm. uh, selagi belum ada konektiviti yang bagus yeah. mm -hmm. uh, mm -hmm. jadi uh, masih banyak apa uh, perlu diselaraskan yeah. Yeah. apabila pengangkutan awam jadi efisien yeah. maka kebergantungan kepada kesen, uh, kenderaan persendirian pun akan semakin berkurang yeah. di kawasan bandaraya. Uh, mm -hmm. di kawasan bandar dan juga bandaraya. terima kasih uh, Pemadai uh, Teknologi Dr. Wan Mazlina Wan Muhammad Ketua Perunding Institut Pengangkutan Malaysia MITRANS UITM dan juga terima kasih juga kepada MITRANS kerana senang sentiasa yeah. uh, melihat isu-isu yeah. pengangkutan awam ini sebagai mm -hmm. satu isu yang penting dan mustahak yeah. untuk dikembangkan dan juga dibentangkan kepada rakyat mm -hmm. ramai. Terima kasih kerana bersama kami.